Dan ada seorang tu um ilmuan juga pensyarah universiti menulis, mengatakan kalau kita ni memilih mazhab yang berbeza ambil sikit situ sikit tang ni maka adakah kita lebih pandai daripada imam mazhab tapi dia yang menulis tu dia dalam bidang muamalah tengoklah perbankan Islam ni produk perbankan per Islam. Islam ni mana ada pakai satu hmm. duk campur-campur Sehingga kan kita pernah tanya dengan seorang tokoh kewangan Islam Datuk hmm. Dr Bakar Tan Sri, Tan Sri Datuk Bakar. Hmm. Tansri uh, dalam perbankan Islam ni kita banyak pakai mazhab apa? Dia kata mana ada mazhab. Kita ambil mana yang boleh mudahkan urusan masyarakat. Hmm. Sebab kalau nak terikat dengan satu mazhab kita akan kita akan stagnan. Kita hmm. akan jadi sukar sikit untuk hidup hmm. di zaman yang rencam ni sebab kita nak kena berikan solusi kepada umat supaya mereka terbebas daripada riba. Hmm. Jadi ketika mana dalam bidang dia dia boleh menerima pelbagai mazhab. Tiba-tiba masuk dalam bab perbezaan pandangan, hmm. dia boleh sebut siapa yang pilih ma mazhab yang berbagai-bagai dalam dalam perbahasan, seolah-olah dalam ibadat seolah-olah dia lagi pandai daripada imam mazhab. Kita tak pernah kata begitu. Hmm. Dalam Dia hidup, pun tahu kita, rasanya. Itu kita kata tu. Hmm. Dia pun tahu hmm. sebab itu bidang dia. Hmm. Kan? Ada ceramah nak dibuat bolehkah kita mengeluarkan hukum sendiri? Siapa yang nak keluarkan hmm. ke hukum sendiri? Carilah fatwa dalam negeri perlis. Tidak ada satu pun fatwa yang kita buat kalau ada tolong bagi tahu yang kita buat sendiri tanpa berpandukan kepada ulama mujtahid sebelum hmm. ini. Itu tak ada kaul mazhab pada masa. Hmm. Melainkan benda-benda moden yang tak ada kaul dulu. Hmm. Ha, itu ijtihad tapi yang yang kaul yang dulu mesti yang ada tak ada rumah mazhab. Hmm. Mesti ada rumahnya. Hmm. Sebab itu boleh sorry tu kena cakap sikit. Um dalam ahli majlis fatwa Perlis Kira sekarang ni saya antara yang paling senior lah selain hmm, daripada mufti. Senior. Yang lain tu baru-baru belaka kan? Khamis. Antara, <laughs> antara yang yang paling, paling senior lah. Hmm. Dalam mesyuarat Fatwa Perlis, apabila nak dipilih satu-satu pandangan, pembentang akan membentangkan mazhab Hanafi kata apa, mazhab Maliki kata apa, mazhab Syafi'i kata apa, mazhab Hanbali kata apa. Kalau ada Zahiri akan ambil Zahiri juga supaya kita tengok secara adil dan kita bahas dalam perbahasan dalam meeting fatwa perlis ni hmm. tidak ada seorang pun yang diikat tangannya ataupun mulutnya ataupun ditutup mulutnya oleh datuk mufti tak ada setiap orang akan diberikan ruang untuk bercakap hmm. kadang-kadang sampai 5 6 sesi tak selesai sebab hmm. apa ahli fatwa berbeza pendapat tapi kami boleh berbeza pendapat dalam keadaan yang harmoni hmm. satu masalah kita boleh berbeza hmm. kan sampai ada yang Tepuk meja lah Allah ya Rahimu. Apa ni Dato' Mat Malibia Tepuk meja Dia kata dia nak keluar pasal apa siapa? Dia cakap orang oh, tak terima <laughs> <laughs> Tapi dia pergi minum kopi Lepas tu Sesi yang kedua Dia masuk balik hmm. Dan dia bertarung balik idea Bukan kita nak kata Kita baik sangat Tapi nak sebut Perbahasan akademik Kekalkan ia Perbahasan akademik hmm. Jangan ada sangka buruk Sebab tu Bila Ustaz Mat sebut tadi Metodologi Ulama hadis Adalah metodologi yang adil Mereka Deal dengan pelbagai Perawi yang bermasalah hmm pelbagai mazhab, pelbagai latar, pelbagai aliran pemikiran. Tetapi apabila masuk dalam penilaian hadis, kalau orang tu syiah ke, orang tu qadariyah ke, orang tu murjiah sekalipun, mereka akan nilai secara objektif. Kita tak pernah tengok ulama hadis bila berbahas tentang perawi, bila tak puas hati dengan perawi itu. Dia ni daif, gelap, bibir besar, telinga capang. Tak ada. Hanya disebut tentang ingatan terhadap hadis tak ada melampau sehingga bawa kepada kritikan terhadap khilqah ataupun uh, fizikal. Uh, paras dia. kerana itu tak ada kena-mengena hmm. dan tapi kita ni bila berbeza hmm. kita main muka macam muka India lah ha. muka, pergi balik mamak <laughs> oti, lah. Mama ha. oti canai ha. lah China tukar minyak ha. silinder lah ha. Ke mana kita nak bawa ha. perbahasan agama ni? Kalau muka dia handsome tapi dia tak apa juga pergi kan. betul dia cakaplah masjid. Dalam masjid, dia, cakap masjid. masjid. Dia, berbangga, dia berbangga dengan dengan ketegasan kononnya sebagai singa ahli sunnah kan? Ha. <laughs> Taklah kalau yang cakap tu pun handsome <laughs> dia segak <laughs> apalah <laughs> <laughs> juga ibu puan kita je, yeah. muka je pun kan. Ha. Tapi sayang lagi kita. <laughs> <laughs> itu kita jangan nak pergi Cuma kita nak sebut perbahasan akademik kekalkan ia sebagai perbahasan akademik hmm. sebelum nak menuduh orang nilai diri sendiri. Hmm. Adakah kita betul-betul konsisten dengan apa yang kita sebut? Hmm. Itu saja. Kalau kita sendiri tak boleh konsisten takut jadi jadi backfire. Hmm. Sebut Datuk Mufti sebut tadi pasal perkampungan sunnah orang datang minta maaf hmm. dan sebagainya, saya juga mengada, meng, apa ni mengalami pengalaman yang sama. Hmm. Duduk dekat kubur kuib tu hmm. ada ramai juga yang datang. Ada seorang suami isteri datang. Hmm. Kan? Suami isteri datang. Dia kata Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Saya ni datang daripada negeri sekian-sekian, saya nak minta maaf pada ustaz hmm. kerana saya ni banyak duduk sebut macam-macam ni. -macam, hmm kan ah tapi isteri saya banyak lagi cakap you minta maaf sekarang <laughs> maksudnya <laughs> maksudnya seseorang <laughs> ter, terpedaya dengan benda-benda yang tak betul bukan kita kata kita kebal daripada kritikan kadang-kadang ada orang kritik kita dan kritikan tu betul jadi kita terima dan kita ucap terima kasih dan kita akan tarik balik pandangan kita carilah pandangan sebab kadang-kadang hmm. orang kata dia ni mana pernah salah dia bila berbeza dengan orang dia betul semata hmm. tak cari hmm. saya pernah tarik pandangan saya saya pernah sebut saya hmm. salah dalam masalah ni hmm. dan saya tarik balik pandangan hmm. tu hmm. tapi bila berbeza kita pegang pada fakta